Okey, ini solar plant. Tapi dia buat bumbung. Bumbung macam cendawan. Oh, banyak plant ni. Besar ke? Macam cendawan juga gasi. Madra. Jom kita nak boleh naik atas. Daddy, naik atas. Daddy. Kau tunggu eh? Dia dah macam naik batu cave lah ni. Dia punya tinggi dia. Putra teru. Oh. Panjat tinggi-tinggi. Restoran je atas ni. Ah, mengah member. Mengah. Tak boleh. Ha? Alah, tapi kena kena order. Ha? Tak guna order. Ah, tak boleh. Fih. Only for restaurant. Okay, right. Maybe.